Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, apa khabar? Saya Coach Jeru, saya merupakan Faktor sejak 2007 hingga sekarang dan telah membantu berpuluh ribu trader secara online coaching program seminar yang saya jalankan. Terima kasih dan selamat datang, selamat malam pada anda yang hadir dan terima kasih kepada yang join saya, seramai 42 orang di bootcamp baru ini, bagi tepukan. Dan kalau you daripada bootcamp, sangat penting untuk tengok benda ini juga pasal ini prinsipal yang mengingatkan kita balik masa ke masa kan? Jadi sangat penting sebenarnya untuk kita masa ke masa fokus kepada prinsip-prinsip asas. Kan? Prinsip ni sebenarnya buatkan kita buat keputusan lebih baik. Kan prinsip ni sebenarnya buatkan kita kembali ke perkara jalan. Prinsip ni yang sebenarnya membuatkan kita iaitu jadi fokus, kan? Dan terima kasih juga kepada haters. Kan haters-haters yang juga tak habis-habis lagi duk menyaun saya sampai ke hari ni. Welcome, I love you juga pada sama juga. Pada kamu juga fuck you juga. <laughs> Alright. So lawannya baju ah itulah. kena buat baju lah Mira. Cuma baju ni dia agak pricey sikit pasal dia premium quality. Kan? Kalau you rasa you boleh spend untuk premium quality, okeylah. lah. Boleh je kita nak ambil option untuk yang murah-murah punya macam print t-shirt biasa t-shirt yang kau pakai tu boleh tapi ni premium kan. Dia branded punya quality. Okay. So Zafran berkabar so, siapa nak baju ni mungkin boleh order buat pre-order lah kan. Kita tak nak buat lepas tu aku tanya saya siapa kau pilih sendiri pilih size kau kan. Dan yang kita Beli ni adalah daripada Uniqlo, Uniqlo. Dan beberapa tempat lain selain Uniqlo apa yang kita ambil? Uniqlo selain lagi selain Uniqlo kita ambil kat mana? Kita akan pilih selain daripada mungkin Uniqlo, seperti contohnya FOS ataupun kita pergi juga H&M. H&M lah biasanya kita pergi itu yang lebih menggunakan mempunyai kualiti yang lebih baik. So welcome, selamat datang dan selamat malam. Hari ini fokus kepada yang dinamakan sebagai iaitu candlestick dalam BBMA, Baby Mastery kan candlestick yang digunakan adalah BBMA dan juga BB Mastery. So kerana satu perkara kita kena adalah candlestick iaitu satu benda yang kita tidak boleh iaitu kita apa tu uh, lupakan dia pasal dia bagi kita satu signal trend entry dan juga pengukuran entry. Okey, siapa yang yang haters tu? Aziz lah, siapa lagi? Kan. Mira tiba-tiba cari cari gaduh. Tak adalah haters-haters ni je. Dia, dia tak pernah kena duit je sebenarnya. Masuk-masuk je tengok apa kejadah tu je. Tak adalah dia terlalu apa tu teruk sangat. Cuma dia tak pernah kenal kita. Dan seperti saya cakap pada you lah. Saya akan buat benda setiap hari. Kan seumur hidup saya. Ya, lepas ni kalau saya tak ada harap kita punya trainer. Harap kita punya admin teruskan lagi legacy ni. <laughs> okay. Alright. So selamat datang. Kan selamat datang. Selamat datang pula pinai. Uh, Adik-adik USM pula pinai. Uh, cepat. Selamat datang. Okey pada masa sama juga kita mungkin ada ability untuk lakukan live trading lah. Kan maksudnya menggunakan kefahaman tu live trading. Okey. Saya sedang tengok satu persatu untuk kita lihat dari segi kita punya penggunaan kita. Kejap saya nak kosongkan uh, benda ni dulu. Uh, template dulu. Okay. Alright. Dan saya sedang buka powerpoint dulu. Sabar eh satu-satu. Okay. Sabar. Jangan gelojo. Eh, jangan jadi macam Mira. Sabar. Okay. Alright. Okay. Kau dah ready? Tap ready. Dan saya akan mulakan sekarang. Biasa orang yang berjaya dalam bimbingan ialah dari Hater. <laughs> Gold follow Coach Dah Biru. Alhamdulillah. Kan. Dia kena faham. Saya selalu tekankan. Akaun scalping ni jangan biar. Kan. Kalau you berani biar, you kena berani float lah. Ha, tu cerita dia. Akaun intraday pula kena berani tipping. Jangan pula tak tipping kau berkali kan. Account akaun swing pula kau kena berani float. Kan. Dia boleh tolak float tu sampai ke bawah-bawah atau ke atas-atas pada weekly yang macam tu. Standard lah mana-mana apa yang kita trading tu kena faham. Kan ada kadang market ikut kita, kadang market tak ikut kita. Itu normal. Faham tak? Rushdie, apa khabar Rushdie? Okay, so thank you. Pada YouTube, URTT ada 60. Apa jadi sikit pula sekarang ni, root2ftt punya YouTube. Selalu berkata ratus dia. Root2ftt Facebook ada 14. Bookcamp ada 2 orang. Group daripada Root2ftt ada 3. Jero ada 4. Profile ada 9. Jero page ada 4. Okay lah. Campur-campur dia 100. Ha, bagus cantik baju dia jual ke tak. Dia tricky lah sebab tapi kita akan cuba buatlah form dan you bayar senang cerita lah kot. Mira boleh tak buat form bayar dan letak harga. Tapi saya cakap betul-betul lah. -betul, eh? Cakap betul-betul. <laughs> saya cakap betul lah eh? ini baju premium. Ini bukan baju yang print RM10, RM15 tu. Kan? Ha, <laughs> saya macam tu. Kan? Sebab kita tak pakai kualiti yang print banyak-banyak order import China tu. Faham tak? Kita pakai premium quality. Kan? So harga dia kos saja pun dah tinggi. Ha, so you kena tahulah lebih kurang nanti kita akan buat kita akan discuss. Tapi aku, kita bukan harga kapak lah nak kapak boleh juga tapi dia great premium kan dia bukan baju biasa. Okay. Alright. Buyung nak baju. Baju kau dah on the way lah Buyung. Okay. So kita mulakan. Aku dah lupa dah mana nak tekan dah. Okay application pergi ke sini to back to basic. Alright. So ini ialah namakan candlestick BB Mastery. You kena bezakan candlestick Fibo yang kita belajar dah sebelum ni. Dia adalah berlainan dengan candlestick BB Mastery. Saya ulang balik. Okay. Candlestick yang kita guna sebelum ni dalam Fibo Trend adalah berbeza dengan candlestick BB Mastery. Dia berbeza. Okay. So dalam candlestick BB Mastery dia ada tiga jenis candlestick. Eh, dia ada tiga jenis candlestick. Kenapa kan nama candlestick tersebut? Kan? Okay. Satu, dinamakan sebagai candlestick break. Ada tiga jenis nama candlestick break. Nombor dua, ialah dikenali sebagai candlestick retest. Dan nombor tiga, dikenali sebagai candlestick reversal. So, ada tiga jenis candlestick. Candlestick <laughs> dah Candlestick, candlestick break, candlestick retest dan candlestick reversal. Okay. Alright. Aziz ni kan kan, kan. band ni sikit. Okay, candlestick break. Kan? Kau nak ganas sangat. Padahal takut bini. Okay, <clears throat> okay candlestick break. Candlestick break ni maksudnya iaitu iaitu candlestick okay, yang memberikan arah trend, memberikan arah pasaran semasa. Semasa. Kan? Kan? Ia diukur. Ah dengan menggunakan candlestick close price. Am um, dan dengan syarat ialah melepasi uh, support resistance. Melepasi dynamic support resistance. Price action jenis ni uh, support resistance eh. Melepasi support resistance. Melepasi support resistance. ni dua benda yang simple tetapi dia akan main peranan melepasi support resistance. Faham? Okay Zarin jom tengok coach. Apa kerja tu? Nampak sangat kau duk buat apa duk ekor. Ha? Abang kawasan dengan adik kawasan ni. Eloklah bukan kan? Alright? So, candlestick break. Candlestick yang memberikan harapan dalam semasa. Diukur dengan mengenai cross price. Melepasi support resistant. Okay? Haa. Uh, Batman pun masuk tu. Deng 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 kan berlaku selepas berlakunya candlestick break jadi syarat dia mesti berlaku selepas berlakunya candlestick break baru dikenal oleh retest ok kita kita bincang lagi Umar kata candlestick break retest tahu retest reversal mana pula sabarlah sabar sabar, sabar. wak sabar Goal ni kalau you nak tengok turun tak turun sabar wak sabar kan sabar Sabar je. Okey, tunggu. Adalah tempat-tempat dia kita tengok. Okey? Okey, coach je apa? Coach je? Ha, assalamualaikum, coach. Coach je. Oh, malis. Malis. Maaf, Aziz. Aziz, minta maaf, Aziz. Cinta sudah beralih arah. Okey. Okey, berlaku selepas berlakunya candlestick retest. Kan selepas tu apa benda? Iaitu ia mempunyai candlestick open price. Uh, maksudnya bergerak-gerak. Masih bergerak-gerak. Dia tengah live bergerak-gerak. Berlaku selepas berlaku ini candlestick retail. Candlestick open price bergerak-gerak. Iaitu menyentuh SNR berlawanan dengan candlestick break. Kan? Kan? Jadi ia merupakan a candlestick entry. Maksudnya kau lakukan entry di candlestick retest. Kau tidak melakukan entry di candlestick break. Am, um, Razin apa khabar Razin? Okay tunjuk bicep coach. Sabar sabar. Kena pergi gym dulu. Gym pula tutup. Sampai. <laughs> kan? Sekarang ni boleh tunjuk perut dia. Okay. <laughs> Alright. Tunggu gym buka dulu. Lepas tu bagi dua minggu. Okay lah. Ya, boleh tunjuk lah. Okay, berlaku kan diberi berlaku kan open price, menyentuh SNR berlawanan dengan diberi break semasa. Kan diberi SNR, ia merupakan candlestick entry. Baki, baki tunjuk, suruh dia tengok WhatsApp baki. Baru dia tahu bersama ni, bersama muka kau. Okey. Candlestick reversal. Candlestick reversal ni lah. Candlestick yang mematikan arah candlestick sebelum. Okey. Candlestick broke break coach kat tajuk kanistik retest tak faham. Kanistik break kat kanistik aku tak faham. Break kanistik break. Betul lah. Betul lah tu. <laughs> Jangan suruh tunjuk apa tak ada apa boleh tunjuk ni. Kau asam. <laughs> Shut up you. Okay. Aziz dia tunggu poin ni. Dia, dia tukang gelak, tukang kan sambil tangan dia duduk trading. Okay. So candlestick yang mematikan arah, candlestick trend sebelum, kan. Dia ada dua konsep tau. Okay, dua konsep. Okay. Satu ialah, iaitu pandangan saya lah. Ini pandangan saya, kejap. Saya nak pasang slide slide ni, kejap. Uh, okay. Uh, okay. Wow, wow, wow. Sekejap, Satu ialah candlestick yang mematikan sebelum. Satu ialah iaitu kandisi yang mematikan rasa semasa, Satu ialah iaitu candlestick berlawanan dengan candlestick semasa. Itu maksud dia mudah semasa. Ia kuat. Ia kuat apabila ia close melepasi open price candlestick sebelum. Close price melepasi. Dia macam dia macam basic pada fibo trend tetapi sebenarnya dia berkaitan dengan ni. Okey. Kebetulan lah, tu kerja listrik retest. Okey, saya tak faham. Berlaku selepas berlakunya kena retest. Oh, betul betul betul. Thank you, thank you, thank you. Betul saya tak perasan. Betul, betul. So ini adalah basic dia. So basic kepada candlestick BB Mastery. So dalam can, dalam BB Mastery ni maksudnya dalam banyak-banyak kau belajar ada tiga je. <laughs> ada tiga je lah. Kan? Tak ada banyak-banyak. Okay. Satu lah candlestick break, candlestick retest dan candlestick break reversal. Kan break, retest, reversal. Ada tiga. So reversal ni kalau kita tengok dalam Fibo trend, dia mesti mematikan sepenuhnya. Tapi dalam BMS3, separuh pun sudah cukup bah. Separuh sudah cukup bah. Okay. Boleh? Okay. So sekarang ni kita tengok dari segi cara teknikal pula. Okay. Secara Technical Alright. Secara teknikal. Baik. So jadi, apa yang saya katakan? Iaitu candlestick B mastery ada candlestick break, candlestick retest dan candlestick reversal. Faham tak? Jadi candlestick break ni apa? Satu macam ni. Satu ni kita boleh lihat ialah sebagai contoh kalau kita tengok dari segi, kita nak tengok chart apa ni untuk aplikasi ni. Okay, chart apa? Thank you Hilmi, thank you. Uh, precise you. Hilmi ni Amy yang dalam group tu ke? Ha, Hilmi? You yang Amy dalam group ke? group basic tu. Okay, apa candlestick ni ni? Cepat. Uh, kita nak tengok ni, sample kat mana? Uh, graf apa cepat graf apa-apa pun boleh graf apa graf apa, -apa ba? hmm graf apa hello Dah ke dengan kau orang ni apa cerita ni ada sampai 130 lebih ni graf mana bos bosku gelas graf, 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 graf mana GA, UJ. Siapa sebut dulu UJ? Sebut mana yang sebut dululah. Okey UJ. Okey UJ eh. Okey, kita pergi kepada UJ USD JPY. <laughs> Saya nak tengok bisect coaching. Okey. Okey, USD ni okay. e, Sebenarnya kalau kita hold ni lumayan daripada bootcamp lagi kan. Kita tahu hindi. Cuma kita tak hold tu pasal takut ada yang duk full margin. Sebab saya perasan sampai margin sampai ratus-ratus uh, tu. Uh, maksudnya full margin tu kan. Okay USDJPY alright. Okay contoh USDJPY. Macam mana Abbas? Macam mana Abbas? Macam mana Abbas? Okay macam ni. Okay. Uh, kita boleh tengok mana-mana time frame. Kan di mana pun boleh. Tapi pada sama kat saya nak you faham macam mana uh, penggunaan dia lah okay, penggunaan dia dan juga kita tengok ke apakah dia masukkan sebagai ni. So satu sudut lah kita faham lah pasti si support resistant. Kan? Saya tengah fikir adakah nak guna yang basic ke ataupun kita nak guna yang ni terus. Saya tengah fikir juga satu sudut. Tapi yang sama, sama kita sana lihat eh. Okay. Dia dalam kes ni kan. Kalau kita lihat lah kan, sebelum kejatuhan ataupun kenaikan ni. Satu perkara yang... Uh, Paling kita jelas ialah dinamakan sebagai candlestick break kan. Candlestick break. So kita boleh tengok di mana-mana pair. -mana cuma keadaan dia mungkin berlainan. Ikut situasi semasa sebabnya dia ada perjalanan-perjalanan tertentu. Okay. So maksudnya ialah kita kena memahami satu ialah candlestick break dan satu ialah candlestick uh, reversal lah. Eh? Reversal. Jadi kalau kita nampak uh, sebagai contoh eh. Contoh ani, contoh ni baiklah saya rasa eh. Ni saya nak bagi contoh dulu Lepas tu kita akan aplikasikan dalam live trading Sebab kita bukan teori Kita adalah live trader <laughs> Okay Apa maksud dia? Macam ni Ini sebagai contoh Saya bagi yang lepas dulu eh Contoh sebab saya nak ada kedua-dua uh, contoh Okay Satu You nampak tak ini adalah candlestick break? You nampak candlestick break? Tapi jenis ini dia sebagai candlestick Iaitu Apa je, apa nama dia? ni sebagai, ini sebagai candlestick break ataupun kita nama dia kita ada nama khas nama dia candlestick continuation downtrend dan ni kita tengok yang lepas dulu pasal nak cari sampel yang yang nampak terus eh candlestick breakdown sebenarnya iaitu dia menggunakan se ni sebagai candlestick continuation downtrend lah itu ha, tu yang kita pakai kan dia candlestick breakdown maksudnya dia break ke bawah okay so ini candlestick break you faham kan kalau you bayangkan dari, dari segi graf macam ni kan you tak nampak you kata oh dah break faham tak break eh okay Selepas dia break, selepas dia break, dia akan menjadi retest. Selepas dia break, dia akan jadi retest. Ini saya cuba gabung dengan ilmu semasa sebenarnya. Saya bukan terlalu basic sangat. Okay, Tahniah malam ni ada 150 orang. Okay, 153 dah sekarang. Tahniah bagi like sikit, bagi like sikit. So dia CCD, Candlestick Candlestick Trend. Ni kebanyakan yang dah follow saya faham lah. Cuma saya nak cerita apa benda nama Candlestick. Okay, satu. Nombor dua, ketika dia break, dia tak retest-retest lah. Perasaan tak? Ketika dia break, dia tak retest. Yang ni, mamat ni dia cuba retest. Tetapi kita tak panggil retest pasalnya ialah dia merupakan kan dia merupakan apa? Dia merupakan belum retest kepada MA berlawanan. Sebab konsep kita retest ialah mesti MA berlawanan kan? Untuk BBMA, BB Mastery. Okay. So jadi saya tak langsung ialah dia mesti retest. Sebab dia terlajak rali sampai sini sampai dah dia pergi kepada candlestick ni. Candlestick ni yang jadi nama candlestick retest. Faham kan? So inilah candlestick retest aktivitas. Okey, ini kandungan aktivitas. So, bermaksud, bermaksud, ini adalah entry kita. Kan, ni saya macam kenalkan you terus semua secara serentak. Eh. Kandungan entry kita. Faham tak? Kandungan entry kita. Jelas? Boleh tak ni? Faham? Faham tak ni? Yang ni yang basic tetapi saya nak kena pasti apakah nama ni. Ini candlestick breakdown, candlestick breakout ke atas dan ialah candlestick entry. Yang turun ke bawah ni tipis semua jangan cerita lah. Faham? Boleh? Boleh eh? Okay. Jadi kalau you perasan, kalau you perasan sekarang ni ialah dia sudah membentuk kepada pergerakan candlestick entry. Kan? Okay boleh? Okay. Ini satu contoh. Okey. Satu contoh lagi yang ni pun sama. Nampak? Yang ni dia break. Lepas tu dia retest kat mana? Inilah candlestick retest dia. Yang ni sepanjang-panjang ni semua retest. Tapi dalam kes ni retest pertama ialah berada di di sini. Nampak tak? Ini retest pertama. So itu yang ada retest EC359 tu retest yang pertama always TP di MA berlawanan je. Retest pertama. Okay, sebab dia akan lakukan pergerakan yang apa tu right way lah eh 359 sampai dia terjun. Retest yang pertama. Okay, retest satu. Okay. Okay. So, ini adalah benda yang lebih kurang sama tetapi apa yang tak sama dia kat sini saya tunjuk eh. Okay. Kinesis Contination. Nah, inilah retest yang pertama. Kinesis Entry. Okay. Boleh? Semua masih tak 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 sesat lagi? Boleh eh? Ya, ya. Mesti misti wajib. Mesti wajib. Razi apa khabar Razi? Ni Razi bootcamp ke? Ah ha, Razi? Razi bootcamp ke? Asri mana Asri? Asri. Okay. candlestick retest dan juga Okay. So ni you faham. Right? Okay. Sekarang ni kalau you perasan kalau you perasan sekarang ni semasa candlestick ni downtrend ni, okay, semasa candlestick ni downtrend ni, apa yang berlaku ada candlestick bull yang mencabar dia balik. You perasan tak? Dia dah downtrend. Lepas tu ada candlestick bull yang mencabar dia. Okey. Tapi syarat dia mesti ada candlestick break dululah. Okey. Bull yang mencabar dia kan kemudian ada muncul bear. So syarat pertama ialah ada bull yang mencabar bear ni, kemudian ada bear. Nampak tak ni? Afendi, Kak Ros. Kak Ros apa cerita Kak Ros? <tuh> kak Ros ni kena masuk live ni suatu hari nanti ni. Kak Ros kena bantu juga. Jangan duduk duduk senyap power seko-seko eh. Aku pukul kau sekarang. Kau tak dengar suara? Asal kau tak dengar suara? Kau tak dengar suara ke sekejap? Orang lain dengar je. Tak, tak, tak. Tu orang lain kena tolong. Memang orang lain dengar. Okay. So, jadi, kalau you perasan, candlestick ni sudah keluar. Satu ialah berlaku candlestick yang naik atas ni. Okay. Apakah candlestick reversal? Macam contoh macam ni. Ketika berlaku macam ni lah, berlaku candlestick yang cuba melawan candlestick ni balik. Kan kena sikit reversal tu senang je. Bull lepas tu the bell. Ni reversal asas dia. Tapi nak cerita konsep ni dulu. Okay. So bila ada candlestick ni bull, ada bear, you perasan tak? Jadi bull ada bear ni, kan you terus tandakan selepas mamat ni turun. Ya, okay, you terus tandakan. Nanti saya bagi sampel lain. Ada lain-lain, you tandakan. You tandakan tempat dia. Okay, tempat dia. Jadi tempat dia adalah dikenali sebagai candlestick yang susunan macam ni dikenali sebagai candlestick yang dinamakan sebagai zone trend start. Zone trend bermula, dipanggil zone trend start. Okey, zone trend start, okay, trend start zone, zone trend start. Zone trend start. Okey. Saya tak nak pergi pelik-pelik tapi nak cerita yang tentang zone trend start. Zone dia. Zone dia bila ada apa? Ada bull lepas tu ada bear, tapi mesti berlaku selepas candlestick break. Faham? Candlestick trend, trend start. Okey. So zone trend start ni iaitu trend bermula. Ini signal trend, trend bermula. Dia boleh jadi mana-mana pun. Okey. Zone trend start ni ialah berlaku selepas berlakunya retest. Faham tak? Dia break dari test, lepas tu dia ada bear, dia bagi zone trend start. Jadi di sini adalah entry dia. Yang mana retest ni balik adalah entry dia. Ni retest ni balik adalah entry dia. So inilah entry dia. Okay, retest ni adalah entry dia. So kemudian ada retest yang lain yang keluar daripada topik tu retest kena pada line Train start, zone train ialah entry zone. Faham tak? Ha, yang retest dia. Nampak? Yang ni ada entry. Ni dah entry dah. Tapi kita tandakan Ni retest adalah entry dia. Faham tak? Dia mesti ada yang mencabar dia balik. Faham tak? Okay. Siapa yang tak faham ni saya akan bagi dua sampel. Sampel ni sebenarnya agak intermediate sikit. Saya believe you dah follow saya. Sebab tu saya follow. Saya bagi terus. Okay. Apa lagi contoh dia? Jadi ini adalah yang yang pertama. Okey saya uh, buat ni dalam nota di mana macam biasa nota tu saya akan bagi pada you lah. Okey nota ni untuk you simpan dan juga you belajar kan. Sehingga hayatku di kandung badan. Uh. Okay, so ini yang dimakan sebagai konsep dia. Risk zone entry sebagai. Jadi kita boleh aplikasi yang satu. Kalau kes ni lepas satu. Lepas tu cari mana yang retest ni. Yang ni tak ada lah. Kan tak ada. Bull bear tak ada. Maksudnya kita tak buat lah. Okay. Kita tak buat lah. Nah, kalau yang ada kita buat. Boleh. Okay kita tengok contoh yang ni pula. Contoh yang ni pula. Okay bull bear. Kan dia turun. Ada tak bull bear balik. Kan dia turun. Dia turun. Kan lepas tu dia retest. Kan ada tak bull bear masa retest. Tak ada tak ada. Ha, kalau ada ada. Ha, itu contoh dia. Itu basic untuk ni. Okay coach candle they retest tu apa selalu ada OC open close ya ada open close ni retest yang intermediate lah dia ada retest yang straight forward retest tu sebenarnya senang je ada ada reversal ada bull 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 ada reverse ni kan reversal contoh ni bull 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 lepas tu ada reversal so ada reversal tu je tanda tempat reversal tu maknanya sebarang retest dia adalah entry ha, ni contoh ha, ni asas dia sebenarnya tapi kita nak memperkuatkan retest ni dia ada bull bull ada bear lepas tu dia ada retest retest tu ada tempat kita entry faham tak Okay, kita tengok tajuk yang lain data apa tu tadi saya rasa uh, apa tu Aziz kata tengok dekat GBP AUD eh. Tak apa dah lambat tak apa tak apa tak ada masalah. Okey kita pergi. Tak apa tak apa satu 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 satu. Sebab benda ni dia perlu aplikasi baru kita nampak. Dia tak boleh macam belajar je tiba-tiba nampak. Okey. Contoh GBP AUD. Ni saya ada entry satu lah tadi masa saya live tadi. Entry awal. Saya dah cakap saya tunggu atas saya. Okey. So dalam kes ni alamat tak ada lah pula kan dalam kes ni okey. Ah, ni juga adalah kategori retest juga. Nampak bul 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 ada ada candlestick retest break, so automatic kita tanda kat sini sesebarang ini adalah entry dia. Ni kefahaman asas aplikasi kemudian. Okey, aplikasi kemudian. Alright? Okey. So biasanya cara kita nak kena pasti okey. Ah, saya limit saya ada kat atas tu eh. Okay, cara kita kena pasti ialah kena pasti pergerakan dia. Pergerakan dia. Move back retest. Okay, tapi syarat dia mesti ada satu candlestick yang sudah ada continuation ataupun break. Faham tak? Cuba cari entry yang terdekat lah kalau boleh eh. Okay, contoh ni pun boleh juga. Ini contoh. Ini MA keluar BB. Ini adalah TRZ CPZ dalam kes ni biar dia tak naik pun tapi kita nampak dia bengkok ke situ so kita boleh kata ini kan stick TRZ kan TRZ okey so semasa TRZ tu dia turun kan dia turun kemudian dia naik ada bull tapi syarat dia mesti ada best lepas tu dia naik kan dia turun cari MA berlawanan lepas tu dia naik kan kita tandakan di bahagian sini ha ni kita tandakan di sebab ni ada bull dengan bear kan ada bull bear kita tandakan dia Okey, kejap. Saya nak buang dulu. Kita tanda dia. Dia benda ni saya dah campur ke bahagian intermediate sikit. Tetapi asas dia ada kat situ. So, kalau you tak faham, mungkin ambil masa sikit. Tapi you akan faham sebenarnya. Okey, bull back. Nampak? Jadi, bila you dah tanda benda ni, sebarang retest kat sini adalah retest entry. So, maksudnya semua sebarang retest adalah retest entry. Faham tak? Dengan syarat ialah dia tidak close melepasi luar BB. Sebab close luar BB, dia jadikan nasi contraction. Faham tak? Okey, saya dah close GA merah. UGA you, you buat apa tadi? Ya? You sell kan? Saya tak ingat. Okay, you buy. Tak ingat. Oh, you sell. Okay. You sell. Okay, jadi inilah candlestick retest. Tapi asas dia macam mana? Asas dia senang saja. Asas dia lah, dia ada bull, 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 kemudian ada retest. Ah, tu cerita dia. Contohnya macam ni. Can, ah, reversal. Macam mana asas dia? Ini ah, contoh. Dia bull, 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 yang ni reversal. Nampak? Yang ni ada re-reversal. Itu konsep asas dia. Okay? Yang ni tak siap lagi lah. Tunggu dia siap. Okay, dia siap okay. Contoh, bul, bul, bul. Alamak, aku alih apa ni? Sekejap. Hmm, dalam main dengan account live, teralih, teralih pula. So, no. Faham? Okay, tiga jenis candlestick yang amat main peranan penting. Iaitu, break, retest. Cuma retest yang pertama, retest basic ialah, bul, bul, bul ada reversal. Faham tak? Bul, bul ada reversal. Tapi reversal yang kita nak kena tahu ialah, kalau Fibotra, dia mesti break. Faham tak? Dia mesti break yang ni. Memusnahkan yang ni. Baru boleh. Retest tu belum lepas para resisten. Dia boleh lepas tapi dia masih masih bergerak-gerak. Dia boleh lepas pun tapi dia masih bergerak-gerak. Okay. Dia masih bergerak-gerak. Okay, dalam contoh gold lah. Sebagai contoh ni teng tengok, tengok gold. limit tak kena-kena lagi. Okay. Dalam contoh gold, kita nampak. Bull, bull, bull ada retest. Nampak tak? Ada, bull, bull, bull. Lepas tu ada reversal. Nampak? The reverse. Dia matikan ni. So jadi saya tandakan ni atas ni. So maksudnya sebarang kenaikan atas ni adalah zone sell sajalah. Ah ha, macam tu contoh ni. Ini basic dia. Ini adalah zone sell. Okay. zone sell. Ah ha, GA saya baru masuk sell juga. You boleh nampak obviously tadi kan. So ini adalah zone sell. Okay zone sell. Dia yang ni dia dia tak tricky tapi dia tricky. Kan. Dia ada contohnya di H1 nampak break so zone sell terus sebab dia ada bull ada bear. Kan ada bull ada bear. Kan macam mana cut loss dia? Kalau dia close luar BB, ah you kena cut loss. Okay. Nah, goal pun teng tengah ada sell limit tu. Belum lagi. Okay. Faham tak? So, untuk H1 dah ada candlestick kind of reversal. So, kita tandakan dia. macam tu. Okay. So, sebagai contoh yang ni. Yang kat bawah ni sebagai contoh. Yang kat bawah ni, ni terbalik pula. Kalau you, you kena terbalik. Berlaku TRZ. Betul tak? Kalau berlaku TRZ. Faham? Wow. Lepas tu berlaku Berlaku iaitu TRZ Lepas tu dia berlaku di MA berlawanan dia Untuk entry ZAP kedua okay, Yang ketigalah dia cuba turun ke bawah Turun ke bawah lepas ni Kinestik bear betul Kinestik bear So kinestik bear ni automatic Lepas jumpa kinestik bear Kan You terus cari kinestik berlawanan dia Kalau bear berlawanan dia Apa bull yang matikan So you tanda kawasan ni So maknanya selepas tu Mana-mana yang berlaku tu semua adalah Entry zone dia Entry zone dia Inilah entry zone dia ni you, you boleh praktik nanti. Saya akan bawa satu-satu. kini entry Tapi saya nak you pahamkan ni reversal tu apa benda. Kan? Okay. So reversal ada dua jenis. Satu, tiga jenis. Satu lah reversal standard. Bull. Okay. Lepas tu satu lagi hilang. Reversal standard. Satu lagi ialah reversal. Reversal standard. Lepas tu satu lagi reversal apa? Reversal standard tu macam ni lah. Bull bull ada right bear. Satu lagi lah reversal selepas break. Ada di contoh je ni. Break, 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 break. Lepas tu bull. Ah, ha, ni. ni. Ni, ni, ni lah. Nampak ni. Ni dua ekor ni. Adalah candlestick reversal. So you tanda kat sini. So maksudnya entry dia kat sini. Ha, tu contoh. Faham tak? Ni jenis kedua. Jenis ketiga. Berlaku TRZ. Lepas tu. Candlestick berlawanan. MA berlawanan. Kemudian dia keluar. Baru you ambil entry reversal. Eh boleh? So maksudnya berlaku entry. So ada tiga jenis cara guna dia. Kinesis reversal ni dia agak menarik sikit pasal dia ada konsep. So kita boleh apply lah dalam yang tertentu. Tanya ada 200 orang malam ni. Lama saya tak live pun ada 200. Tanya bagi tepukan. Okay ada dekat Jero Azrul. Ada sebelah. Eh apa pula ni? Okay. Robot tersedar. Road TT ada 150. Welcome. Siapa ada soalan tolong tanya soalan. Okay dekat sini. So jadi saya nak you faham ada tiga jenis candlestick re-retest. Okay. So jenis yang pertama type 1, type 1. Hmm, dah macam Honda type 1. Kan okay, Honda ni adalah type 1. Type 1. Jenis 1. Type 1. Type 1. Okay. Kita terus tandakan. So zone yang dimatikan adalah. Tadi. Okay. Ni type 1. Jenis 1. Okay. Ni jenis 1. So saya terus direct. Copy. Dan saya masukkan dalam nota. Tak apa. Satu-satu kita belajar. Dia lama-lama you follow saya, you akan dapat dapati trading ni lengkap nak mampu sebenarnya. Cuma saya nak bagi semua sekaligus tu agak <laughs> agak susah sikit lah. Ha, agak susah sikit. Okay. Lepas tu yang kedua ialah ya, Okay, yang kedua ialah ni jenis ini, Jenis yang ni. Saya akan ambil ni untuk jadikan nota dulu supaya boleh jadi nota lah you boleh ingat dan penggunaan dia yang seterusnya. Okay. Tapi candlestick candlestick ni syarat dia satu je dia mesti berlaku di dalam BB. Okey berlaku dalam BB. Tak ah. Em ni orang kosong lah. Selalu buat live kan memang tiap-tiap hari saya live. Okey. Saya so, tengok kat sini. So tak apa tak apa perlahan-lahan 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 tak apa. Okey so kita pergi tukar nota dulu. Perlahan-lahan. Jangan risau, jangan takut perlahan-lahan. Coach kenapa si SB yang nombor dua tu dipanggil si reversal? Dia dia si reversal tu pasal dia mematikan si sebelum. Sebab fungsi si reversal lah mematikan arah trend sebelum. Secara teknikal lah ketika berlakunya bulbul dia adalah CS yang berlawanan. So dia ada CS yang boleh tak mematikan ataupun boleh mematikan. Okay dengan syarat ada beberapa syarat yang tertentu lah. So syarat pertama ialah dia mesti close price kalau dia single. Close price dia open price. Kalau dia ada gang lain seperti TRZ ataupun candlestick uh, Trend Dia boleh berdiri sendiri Pasal ada support daripada uh, Kawan yang lain Okay Boleh hmm. Amirul kata coach makin gemuk <laughs> Amirul ni aku perasan juga Tiga empat kali je Topik dia tu je Okay Alright uh, Mungkin gay kot dia ni kot eh. uh, Mungkin boleh perkenalan dengan Wan Biar Wan settle kan hmm. Sebab Wan dia ada ni Mentor sekarang Abang Azmi Okay Alright So kalau CTO atau CD dikira sebagai candlestick break ke? Iyalah candlestick break lah. Betul. Fizz tidaklah adalah break. Candlestick break ni senang je close di atas mana-mana uh, support resistance. Okay. Alright. Sabar, sabar. Saya buat nota dulu. Okay, kita pergi nota kita. Ah, boleh sama je stop ke apa. You you jangan confuse lah. Eh. Itu semua instrumen ni kita boleh gunakan. Eh, hey, Zizi apa khabar? ZZ otai ni Okay. So candlestick B ada candlestick break, candlestick retest, candlestick reversal. So hari ini kita membincangkan sebagai candlestick reversal. Kini okay, ni ialah candlestick reversal satu. Jenis satu lah. Okay. sebenarnya bukan jenis satu, dia jenis dua. Okay, jenis satu yang simple tadi. Jenis, satu, jenis dua. Yang ni jenis yang simple. Okay, candlestick reversal jenis satu, simple punya, candlestick reversal jenis dua dan candlestick reversal jenis tiga. Okay, reversal tiga. Ha, so dia ada tiga. So satu ialah candlestick reversal. Saya tanda. Sekejap. Kita akan buat nota dulu tepi ni. Okay, ni adalah yang pertama. Alright. Otai berbisa. <laughs> oh mata merah Azizi. Ya, ni ni adalah pengamal core apa tu kita punya apa tu grup kita lah yang pengamal core grup kita kejap. Okay. Okay. boleh? Sekejap eh. Ada yang PM ni saya, saya tak boleh nak jawab sekarang. Hmm. Okay. Alright. So soalan ialah. Okay. Mirza time frame maksudnya minit satu minit. Saya kan sekarang. Betul, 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 betul. betul dia nak so, Saya boleh dapat kat mana? Boleh dapat Slash reboot <laughs> Coach masuk payah apa tu? Shut up you. Sabar. Coach ni memang lecturer boleh jadi pencara UiTM. Maai, pencara UiTM tepat lagi. Baik boleh mungkin kau boleh sebutlah coach boleh jadi pencara UiTM apa tu? Fakulti mana kan? Candlestick break ialah candlestick yang di atas ni 10. Candlestick reversal tukar jadi satu coach. Ah, oh, okey. Shut up you, shut up. Okay. Alright, semua so, patah balik. Hmm. Oh, ribu saya typo. Okay, tak apa, tak apa. Oh, ni, ni, ni. Sorry, sorry, sorry. Alright, thank you. Termas termasuk silap pula. Alright. <laughs> Bukan, aku tak masuk lagi. Aku cuma tengah tengok entry. Nak cari entry. Tak jumpa, tak dapat. Tak tak dapat lagi, tak sampai. <laughs> ni aziz ni bongok ni azizi kata tanya ilmu bermanfaat teruskan semua membimbing thank you thank you Coach baca soalan soalan apa mana soalan kau Tulis balik aku kata lepas Coach boleh tolong bagi bincangan sikit. TF kecil follow TF besar. atau TF besar follow kecil? Maafkanlah saya. Ah, ni senang je. Jangan ulang, <laughs> ulang kedai daging salah. <laughs> okay. Alright. So sekarang ni candlestick reversal jenis. ni. One ialah ia semata. Kan candlestick. Bull kemudian muncul bear. Dan ia bull ia. Ia mesti candlestick close price di bawah open price atau di atas open price CS sebelum. Jika bear, ia mesti bear okay, close price di bawah open price bear. Ini yang basic Fibo trend. Open price bear. Dan jika ia bull, ia mesti bull close price di bawah open bull. jika ia bear, ia mesti close price di bawah open bear dan jika ia bull ke okay. uh, jika ia bear mematikan jika ia bear reversal, uh, jika ia bull reversal, uh, ini contoh ni basiclah tapi mesti mematikan. Tapi syarat dia mesti mematikan. Tapi dia mesti dalam apa? Mesti berlaku candlestick reversal ni, syarat dia ialah dia mesti berlaku dalam BB. Kan? Dan ni paling penting. Mesti berlaku dalam BB. Mesti berlaku dalam Bollinger Band. Ini wajib. Mana-mana kandistik reversal mesti berlaku dalam Bollinger Band. Okay. Alright. Mesti matikan dalam ni. Boleh? Ni yang penting lah untuk ni eh. Okay. stick reversal 2. Reversal 2 ni dia jenis macam ni. Okay, dia jadi macam ni. Dia simple je, tapi dia main peranan. Lah. Satu ialah di digunakan ataupun diaplikasikan aplikasi selepas candlestick trend atau candlestick oscillation. Okay, syarat dia ialah muncul bull ataupun bear melawan arah candlestick trend ataupun continuation tersebut. Okey, siapa yang tak faham ni dia sebab dia bukan terlalu basic sangat benda ni, tapi dia juga basic ah ha, dia macam tu. Okey, mantra tu betul, tapi mantra tu kena ada. Kalau kita nak buat mapping time frame besar, time frame kecil. Kalau kita nak entry time frame kecil ke time frame besar. Okey. Tu tu nombor dua. tu mantra kita. Be, always respect bigger time frame adalah untuk mapping. Kalau untuk entry, mesti time frame kecil ke time frame besar. Okay. Kalau you tengok cerita saya ataupun posting saya lama-lama, saya dah cerita dah 4-5 tahun dulu. Mungkin lupa lah sebab tu kita ingat hari ni. Okay, apa yang kita selepas candlestick trend atau candlestick continuation, syarat dia lah muncul bull atau bear melawan arah candlestick continuation. So, jadi maksudnya sekiranya candlestick bear untuk CT ataupun CC. Jadi tunggu bull dan muncul bear semula untuk marking candlestick reversal. Candlestick reversal bear balik. Ah ha, tu contoh. Dia cuba reversal. Kita ini terbalik sikit formula dia. Tapi dia guna tempat yang macam ni. Okey 177 orang. Bagi tepukan. Tolong klik like ramai-ramai sikit. Okey. Okey, lepas tu sekiranya candlestick pull candlestick trend atau candlestick sisi jadi tunggu bah dan muncul bull semula untuk marking candlestick reversal bull. Okay, reversal bull. Okay, untuk marking candlestick reversal bull. Okay. Tapi syarat dia apa? Mesti berlaku dalam BB. Mesti dalam Bollinger Band. Dia tak boleh luar Bollinger Band. Kenapa tak boleh luar Bollinger Band? Eh hey, Khalil apa khabar? Welcome back abang kita. Khalil ni kan. Kalau you tengok Khalil kan. Sorry pre present laptop dan phone saya problem. Tak ada masalah Kak Rus. Okay. Khalil ni kan. <laughs> Khalil. Okay. Khalil ni dia macam Superman. Kan? Kau perasan. Muka macam ala, -ala Superman lah. Kan. Nama dia pun Khalil. Superman nama asal dia Khalil. Kan? Abang Khalil. Ha, ni Abang Khalil kita. Okay. Alright. Mesti dalam ball, ball and Okay, so ni syarat dia. tak apa, you belajar syarat-syarat dia. Kita aplikasi esok. Let, brother. Let, brother, brother. Relax, kan? Belajar dulu. Lepas tu kita aplikasi. Kan? Belajar dulu. Let, lu. Let, lu. Sakot tang, lu. Okay. Boleh? Kak Ros, Kak Ros kena standby lah. Audio, video, nak panggil Kak Ros ni untuk berbincangan ni. Dapat ilmu free, tolong like ramai-ramai, bagi semangat sikit kat aku sikit. Ah, thank you. Nama pun ada go motivation. Okay, 200 orang lah live ni semua total. Come on lah, like sikit. And dalam Road TT ada 144. YouTube, dalam Facebook dia ada 19. Bookcamp ada 1. Road, Road to FTT Group ada Page saya ada dua. <laughs> Okey lah aku tip sana sikit sini sikit kan. Jeruk Azrul punya profile ada lima. Total dekat dua ratus. Let lo. Ha, ah, sak, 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 sak gam lo. Sak gam mana? Geng-geng sak gam mana? Adam. Mana Adam? Okay. Alright. Apa dia? Bila tengok coach tanpa suara nampak jambu. Hmm, Kak Arus ni. Bengkok ke straight entah. Okay, kinesik reversal tiga. Kinesik reversal tiga ialah... Iaitu... Berlaku selepas TRZ... Ah, muncul. Dan mesti berlaku... Dalam Bollinger Band... Bersatu apa? Iaitu... Selepas berlaku entry Ataupun selepas berlaku entry Ataupun price di MA berlawanan Dan juga Iaitu Melawan Arah Sorry, mengikut Arah TRZ Maksudnya TRZ kalau low Kalau misalnya low bermaksudlah dia uptrend jadi melawan okay, melawan kalau misalan low kalau misalan low lagi sekali sorry kalau misalan low uptrend bermaksud ialah ia akan berlaku candlestick reversal bull akan cuba ambil alih kan okay, kalau mengikut arah TRZ kalau misalan low dan kalau misalan untuk uh, TRZ high bermaksud iaitu ada candlestick kind of high bermaksud ada candlestick kind of yang seterusnya ya, mengikut Encik kalau misalnya low sekejap saya nak fikir balik ha, Aziz, misalnya kalau low uh, yang reverse dia adalah bear lah adoi so look up uptrend, candlestick kind of reversal ialah bear okay bear sebab dia cuba melawan kan dia cuba melawan tapi yang mematikan dia ialah bull lah balik okay untuk Encik high iaitu misalnya low misalnya high uh, iaitu downtrend So candlestick reversal dia ialah bull. Ah uh, bull. Tak apa nanti kita akan faham satu-satu benda dalam aplikasi. You, kat sini mungkin agak confuse pasal dia agak teori lah. Okay. Alright. Kalau iklan jangan skip. Oh bagus. Banyak dah support ni. Thank you, thank you, thank you. Tak pasal kena petik kot. <laughs> Let lu main band lu. Oh ganas kau ni. Okay. Alright. So ini adalah yang utama dalam konteks ni. So ada tiga jenis candlestick break, candlestick retest dan juga candlestick iaitu reversal. Reversal ni ada tiga jenis mula iaitu reversal standard, reversal satu kan saya tulis kat sini. Lepas tu ada reversal dua dan ada reversal tiga. Dan kita akan betulkan lah masa ke masa dari segi uh, penggunaan dan sebagainya. Okay. So kita akan buat satu persatu supaya kita nampak macam mana jalan kerja dan sebagainya. Okay. Kalau kita tengok contoh GBP uh, AUD kan. GBP AUD kita tengok konsep dia. Kejap saya tukar pada you. Kejap eh, saya change. Okay, untuk JPP UD. Tengok. Saya besarkan. Okay, ni contoh. Sekejap eh, saya besarkan. Okay, kalau kita tengok dalam kes ni, kan, kita boleh kata mana? Kan, ni tak boleh ni, tak tak berlaku apa lagi. Saya tak boleh kata reversal. Kan, kecuali dekat H1. H1 ni baru nak berlaku. Jadi maksudnya, dia turun ni, kita tengah profit betul. Maksudnya kita tandakan kat sini terus. Tandakan kat sini terus. Tandakan maknanya sebarang yang naik atas ni adalah entry zone. Tapi PVM saya tak masukkan lah. PVM kita akan buka tajuk khas. Okay. Coach where can I get this, this note? Uh, notes you boleh dapat daripada http root slash reboot. Kan reboot. Masuklah kena denda. Mesti kena denda Arif. Bila dah ada CS rebutal, silap CS pun. No, no. selepas tu nak pastikan, kat arah market selepas Kita ikut yang first. Yang first. Kan first melawat. Tak apa, pelan-pelan, pelan-pelan. Sebab apa yang you belajar hari ni, kita akan bawa kepada aplikasi. Faham tak? Dia kena belajar teori dulu, lepas tu baru pergi aplikasi. Okey, macam ni. Siapa yang nak join, boleh join dalam kita punya group. Eh? Kita ada group yang utama, kan dekat sini. kan? Ini adalah group uh, senior. Orang-orang lama dengan saya lah, daripada 4-5 tahun dulu ni group ni join. Tapi awas mungkin you pening pasal kita bincang macam-macam sebab dia orang dah experience. Okay. So group yang kedua untuk orang yang baru kat sini. Ha, kat sini group yang baru. Okay. Ni group yang baru. Untuk orang baru yang zero sebab ini kita fokus pada city, reversal, break tu saja. Okay. Ha, ni group yang baru untuk orang baru. Untuk yang dah dapat nota, boleh ambil dia kat sini. HTTP, Okay, root to stt slash reboot. Reboot. Okay, reboot. Ya, okay, ha, tu itu untuk nota dan sebagainya. Boleh? Okay, hari ni saya memang ambil masa sikit untuk menerangkan benda ni pasal kita nak pergi pada aplikasi esok. Okay, so bagi peserta bootcamp, <coughs> ini adalah kira perbincangan kita jugalah. Kan? Yang kedua, bagi orang baru, you boleh start di back to basic. Bagi orang dah lama dengan saya, you boleh join di senior group tu. Senior group tu bincang macam-macam sikit. Kan? Ada admin ada situ, Kak Ros ada situ, Dani ada situ, Aziz ada situ, Buyung ada situ. Ramailah. Hadi ada situ, kan. Zaharin pun ada, kan. Bakir pun ada. Bakir antara yang saya rasa potensi juga sebab dia selalu si analisis. Kalau orang lain selalu analisis, saya spot, ah saya highlightkanlah you boleh learn ataupun you belajar dengan dia. Kan? Dan tak ada masalah pun kalau you nak belajar berjumpa pun dengan dia, tak ada isu. Sebab kita memang nak kembangkan aktiviti kita dengan ilmu-ilmu kita ada sebab lagi banyak mengajar lagi cepat kita belajar, lagi banyak orang tanya kita, lagi bantu kita dalam trading. Kan? Jadi sangat-sangat penting untuk you rapat dengan kita dan juga pergi kepada long term. Kan saya akan buat di benda ni sampai bila-bila. Satu persatu. Dan insya-Allah you boleh konsisten punya. Dan the reason kenapa you tak konsisten ialah layer banyak sangat je. Lepas tu tak sabar nak masuk, tak tunggu time frame besar kan. Even kalau you tak tengok news pun tak apa sebenarnya. Kan? Banyak sangat layer Kalau banyak sangat layer Kena ready float lah Maksudnya kalau you layer banyak Risiko tinggi Profit je tutup Kalau you tak tutup You aware Benda tu float Kan Lepas tu kalau float Jangan layer banyak-banyak Tunggu sabar Kan Saya buat recovery account Mana-mana account orang Yang problem Kan Apa yang saya buat Ialah saya akan Masuk satu post Aku tunggu je bang Dia float pun aku tak masuk Tunggu je Sampai tempat yang lagi Jauh range dia Baru masuk Memang confirm net profit Memang confirm dapat tapi sekarang ni ialah itu yang saya kata masalah kebanyakan orang ialah sebenarnya bukan pasal tak tahu basic, tak tahu apa. Risiko tu tak faham. Ya kan? Risiko tu tak faham. Saya banyak buat recovery account sebenarnya. Kan saya banyak buat recovery. Bukan saya punya, adalah kita punya klien-klien tertentu. Cara saya recover ialah saya tak trade macam saya punya account. Cara saya recover ialah saya tunggu betul-betul. Sama ada H4 ataupun daily ada conference, saya buy. Kalau float, aku tak masuk bang. Aku biar. Kadang-kadang dia turun sampai daily. Aku biar dulu bang. Aku tunggu dia sepuas ni. Nak tunggu sepuas naik baru aku masuk. Faham tak? Cuba you buat macam tu. Saya guarantee you consistent. Kan? Jadi saya punya strategi untuk recover account. Klien saya. Saya tak masuk macam saya trade account saya. Account saya saya faham risiko. Tapi account klien kau kena jaga. Faham tak? Jadi kalau you. Bukan kata you trade account klien. Saya ada klien saya recover. Bukan saya punya tanggungjawab sebenarnya. Cuma saya ambil tanggungjawab. Yelah cuba kau tunggu. Kau masuk katalah kau ada seribu dolar. Kan? Kau masuk 10 sen je. Kau masuk 10 sen je. Lepas tu kalau float kau jangan masuk pun. Kau biar je bagi mampus kan. Kau masuk H4 kau biar. Kau biar, bagi mampus. Mana sampai dia turun bawah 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 bawah. Baw, baw, baw. Sampailah sampai ke contohnya di Delhi sebagai contoh kan. Lepas tu dia naik je sikit kau dapat 10-15 dolar kau close. Cuba kau buat macam tu. Memang grow account. Kan? Ini gaya paling no-brainer punya recovery lah. Kan the reason kenapa orang fail lah layer. Layer. Lepas tu dah profit tak tutup. Lepas tu float. Apa tu tak nak buat apa? Margin dah tak cukup. Faham tak? Amirul ni dah salah apa tu uh, channel eh. Macam mana nak besarkan shoulder sebagainya. Ha, tu kena tanya Mira kot. Mira tolong Mira jawab. <laughs> Amirul daripada hari tu lagi. <laughs> Dia macam macam tak center sikit. Tapi tak boleh nak kata juga hari tu ada seorang je macam tak center tapi bagus juga ikut kita 3-4 tahun. Bagus juga bagi analisis. Okay. Kalau betul tak kalau nak sell atau buy tu utamakan SL. Uh, kalau you faham mapping, you tak perlu utamakan SL. Kalau you faham mapping, kawalan risiko dan mapping. Kalau you guna high margin, you kena guna iaitu SL. Kan high margin you mesti guna. High margin tu maksudnya tinggi eh. Maknanya you guna benda tu T. Okay. Macam contoh saya bagi contoh kat sini. Okay, saya bagi contoh kat sini. Alright, saya bagi kejap. Mana ni hilang ni? Okay, saya bagi contoh kat sini. Okay, contoh. Ni saya masuk sales posin. Betul? Sales posin kan? Okay? Katalah akaun you seribu, saya tunjuk akaun ni, you rasa sakit hati lah sebab akaun ni agak besar. Saya malas nak tukar. Okay? Okay? Saya malas nak tukar. Kan? Okay? Akaun ni agak besar sebenarnya untuk setengah orang, saya malas nak tukar. Akaun besar, kau akan tengok perangai aku sangat terjaga. Akaun kecil, aku suka hati je masuk. Okay? Tengok sini. So sekarang ni, aku sell. Faham tak? Aku sell satu. Okay, satu sell. Jadi kalau misalnya mamat ni float, aku biar. Bang, aku biar. Aku biar semua hidup. Ibarat macam tu lah. Semua hidup tu <laughs> bukan semua hidup. Aku biar. Biar macam mana? Aku biar sampai dia sampai zone yang aku puas hati dia nak pergi. Contohnya aku nampak, oh pap, what the fuck kan weekly. Ha. Jadi sampai weekly, baru aku masuk sebiji, Kan? Itulah contoh dia. tapi aku biar bang. Aku biar je. Aku tak masuk. Aku tak buat apa bang. Okay. Aku tak buat tak buat apa. Faham tak? Jadi cuba you buat macam tu. Sebenarnya kan dia macam eh, teknik bodoh gila. Tapi aku garanti kau grow account. Garanti. Pasal apa garanti? Pasalnya risiko kau pakai sangat kecil. Lepas tu kau control dia guna range. Kan saya adalah range trader. Kan saya bukan main kebanyakan ialah sharp shooter punya trader. Tapi saya boleh trade juga. Sharp shooter you kena scalping. Tapi scalping you kena tutup. Scalping kau jangan acah-acah hold macam trade daily atau weekly jangan. Scalping masuk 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 zoom turun tutup. Faham tak? Nak hold SLTP terus. Dia lain. Okay. Nombor dua. Kalau kau intraday, kau main range. Faham tak? Range, internal range. Range tu ialah kena ada SOP ketat sikit lah. Kalau kau swing, range kau lagi berapa besar? kan float kau lagi tinggi pasal kau start weekly dan segala. tapi reward dia pun tinggi lah okay <tuh> kalau macam tu hold hold apa maksud dia kalau float saya hold je tu strategi Daniel saya punya strategi iaitu kalau account recovery Account nak grow Account security saya masuk sebiji Sepijik je dan tapi saya garanti benda tu grow. Garanti. Pasal apa? Aku recover, klien aku banyak teknik macam tu je. Teknik paling no brainer. Eh takkan macam ni. Ha, macam tu je aku buat. Kalau swing weekly kena ada float. Kena tahu boleh float. Dan float weekly ni makan ratus. Faham? Maksudnya kau buat dua tiga layer ratus float dia. Tapi dia pergi pun ratus. Akaun berganda-ganda dapat. Okay. High risk pada weekly recommend. Tetapi kena ada exit point dia. Kena cut. Faham? Kalau intraday yang saya tunjukkan di uni ialah pada H1 H4. Sorry. Betul. H1 H4 daily. Dan weekly, intraday, kita boleh main range. Range. Range tu. Range atas range. Bawah range. Okay. Kalau kita main scalping, mesti sharp. Tap, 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 sharp. And mesti sharp. Okay. Siapa yang nak tengok FWC? Ya. Yeah. Tengok FWC. Faham tak? Ya. Yeah. Sebab, at the end of kau nak konsisten bang. Kan? Nak main account risk, boleh account risk. Tetapi account risk tu mesti tutup. Sharp. Faham tak? Lawa pula baju. Ramai orang nak minta baju pula dah. Okay? Okay. Coach gol tu dah sentuh lari tu dan turun balik dah. Okay, tengok gol. Aziz antara orang yang bagi saya lah. Kategori kalau dah ada dia sharp shooter lah. Ha, shooter. Dia ahli tembak. Ahli menembak. Kan? Tengok GBP. Sorry. Dia boleh belajar dia. Dan sekarang ni saya tengok ahli tembak dia pun. Ialah apa tu Zahrin. Ha, nah, Zahrin anak buah tembak dia. Kau tengok time frame mana Aziz? Aziz? Yang ni tak boleh pakai lagi H4 tau sebab dia belum siap lagi. You kena tengok H1. H1 ni ye. Ya. H1 ni boleh pakai. Ni ambil yang body. Ah yang ni adalah line line entry dia. Ah H1 betul. H1 betul lah. Aziz ni cepat faham eh. Nampak muka macam tak boleh selamat kan tapi banyak faham. Modal bukan kena besar. Nanti saya akan ajar you exactly strategi Scalping macam mana. Lepas tu saya akan jemput master scalping kita. Intraday macam mana. Kita akan panggil master intraday kita. Lepas tu yang mana swing saya akan ambil master swing kita dalam reality. Kita ada anak-anak buah kita yang very strong pun. Okay. Dia orang dah something sekarang. Itulah. Thank you banyak guide dalam trading. Alhamdulillah. Dia orang <laughs> memang Samsung memang pun. And Aziz tu acah je Samsung. Okay. Tapi memang Samsung pun. Samsung tak minyak. Alright. Okay. So ada persoalan. Benda ni aplikasi lah. Kalau you masuk dalam grup, you belajar dengan saya, kita akan ada dalam tu. Kita sama-sama belajar lah. Pelan-pelan lah. Tak apa, tak apa. Tak boleh join, tak apa. Kita melepasi 220 orang malam ni. Tahniah, bagi tepukan. Aku dah live sejam, 200. Okay. Zahrin antara yang bagus lah yang saya nampak. Zahrin, Bakir saya nampak. Aziz. Aziz tu dia punya apa tu Abang Long dia lah. Okay. Relax. Relax. Bertenang. Sabar. Okay. Pelan-pelan. Susun atur. Okay. Live dua jam. Itulah. Satu benda saya appreciate you ialah you support lah. You support eh. Dia nak belajar ni Bukan senang Tak semua orang nak belajar Saya Apparently saya Apa tu Apparently saya Macam uh, Realize Bila saya Book camp Dan saya juga campur Campur sebagainya Saya dapati ramai orang <laughs> Masalah dia malas Malas M-A-L-A-S Malas Mim Alip Kan Lam Shin Malas Kan, Mim Lam Shin Malas Mim Okay, malas. Jadi malas ni, kadang-kadang dia dah belajar mapping, mapping pun malas. Saya tak suka mapping. Malas. Jadi, contoh kan. Jadi kalau malas tu, tak boleh buat apalah. Kan? Saya nak makan nasi, tapi malas masak. Contoh. Kan Saya nak makan lauk sedap, tapi malas beli. Kan? Bila tu nak macam mana? Takkan benda tu datang sendiri. Betul tak, Mira? Eh? Okay. Ah, ha, saya sebenarnya malas. Saya rasa malas. Saya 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 tak aware benda ni tapi bila saya dah makin belajar dan sebagainya ialah malas. Mim lam shim malas. GU sell akan momentum buy kat medium risk PO. Oh, ho itu je Mira. Mira buy. malas masalah. Betul juga tu dekat juga. Kan malas. Kan belajar pun malas, live trade pun malas, live training pun malas. Okey, USD ni dia dalam dilema Kalau siapa tanya saya USD dia, dia sekejap menguat Sekejap melemah Sukati mak bapak dia lah Sukati like hit Dia parents lah eh Sukati mak bapak dia Lepas ni update Adakah chart akan berubah uh, Serta merta mengikut news Atau dia akan habiskan teknikal dulu Baru jalan ikut news Okay Sorry coach kalau retay Tak apa tak apa tak apa Steven Munchin uh, and Miss Belosi today they will have a telephone conversation about the support package. Ah, itulah. Support package ada memang dia akan menguatkan US. Exactly, exactly. Exactly Aziz. Ini uh, ni saya memang uh, apa tu 100% setuju lah. Memang sebenarnya kalau you nampak saya kaki buy daripada dulu lagi. Cuma kita kena as, respect jugaklah range range uh, apa tu emas ni sebab daily penurunan daily pun banyak. Okay eh. Okay, kita bagi contoh dekat, uh, last kali saya mungkin kita akan pergi tengok sedikit uh, situasi pasaran lah. Okay, situasi pasaran. Kita okay, Monthly basic mapping. Kan. Pakai lagi basic mapping kita dekat sini. Right, kita pakai lagi tak apa. Okay. Dalam kes ni kalau yang nampak ialah tak ada sebarang reversal yang break, tak ada. Okay. So kita tengok pada monthly. Okay. Pada monthly ni, pada weekly ni kita dapati ialah dari satu sudut ini masih lagi continuation dan ini sebenarnya adalah entry MA uh, pengukuhan entry confluence dan ini tempat yang kita entry sebenarnya okey di daily kita dapati iaitu um, candlestick trend which is kita setuju ni adalah tempat buy dia tetapi pada masa yang sama juga H4 pun kita boleh pakai tapi saya nak stop kat daily ni pasal saya nak kirakan you fibo daily okey fibo daily kena nampak ini sudah candlestick break dan juga ini sudah break. So kita ambil Fibo ni kita tarik daripada atas ke bawah. Paling tinggi paling high. Kita dapati sebenarnya zon TRZ dia dekat mana bah? Haa cuba tengok. Zon TRZ 2 dia sebenarnya agak menakutkan. Dekat bawah nun di sana. Jadi kemungkinan besar TP2 ni adalah tempat yang untuk entry seterusnya. Ini TP2 1793. Kan? Ini kalau drop-drop naas lah kan drop drop nak aslah kalau ikut fibo daily kalau nak cuba cycle dia 1339 memang mati punya memang mati punya tapi kalau ikut konsep cik azat multi memang dia boleh pergilah cuma saya tak rasa dia pergi macam tu dia lah jahat jahanam ekonomi ni kan 5600 pip kalau ikut fibo pada daily kan fibo pada daily jadi kita kena aware lah benda tu jadi paling logik pada saya ialah ini 1793 adalah tempat dia kan Ha, jadi range ni you kena ada lah. Kan you kena ada. Okay, kena ada. You kena ada dan you kena faham macam mana strategi dia dan juga kalau you nampak dia duduk main sekitar BL. BL duduk duduk, duduk, apa tu dekat H4 tu masih lagi ni. Kalau BL ni, kalau dia condong macam ni maksudnya eh, sorry, kalau dia flat macam ni lah memang market sideways ataupun market main data. Alamak, lambat sangat dah ni. Saya macam lama sangat saya live ni. Eh. Satu jam dah. Alright baju ada jual. Okey lah, siapa-siapa nak baju nanti saya buat, saya buat group, uh, saya buat ni, saya buat channel. Group nanti kan, pending pula buat channel. Siapa berminat baju, senang cerita. Okey, susah sangat semua dah tanya baju-baju-baju ni, dah macam mana. Okey. Okey, ada yang tanya masalah emosi, nanti kita akan buat tajuk khas. Okey, so siapa yang nak nota, boleh download nota di tempat sesuai. Dan juga kita Saya akan bagikan Dan siapa nak nota Boleh tengok kat sini Ulangkaji dan sebagainya Boleh pergi kepada Tempat nota Okay Nota So nota Kita boleh pergi Di sini Sekejap saya bagi share Pada you uh, Untuk nota Ambil kat sini Ambil ke situ wwwroot ribut. Slash reboot Yang lain Saya tak boleh keluar topik Topik saya malam ni Ialah Untuk pasal Candlestick Yang ni Candlestick reversal Reversal punya strength Okay So all the best Assalamualaikum Assalamualaikum Kita jumpa lagi Saya Coach Jeru Saya dah kaya berjaya Masa kita terhubung dengan FKR baik, Konsisten dan profitable trading Kita jumpa lagi Untuk esok hari Dan esok hari Untuk seterusnya Iaitu aplikasi Aplikasi Iaitu yang kita belajar FIBO Dan juga candlestick yang sebelum ni Okay So kita aplikasi So esok aplikasi Jumpa lagi dan salam hormat Dan selamat malam Kan? Selamat jalan. Selamat jalan Romeo. Hanya untukmu sayang. Kan di alam fana cintamu. Oh Isabella ku. Teringin sejati di pintu mahligai. Kan? Oh lupa. Goodbye.